السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله وجهاده حتى أتوه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin, muslimat, sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan merafakkan syukur kadarat Allah di atas segala ni'mat kurniaannya kepada kita, terutamanya ni'mat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita buktikan kesyukuran kita dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, memberikan kita kefahaman yang benar mengenai kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala melalui firman-Nya di dalam Al-Qur'anul Karim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-67 daripada Surah Al-A'raf. Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala ya qaumi laisa bi safahatun walakinni rasulun mir rabbil alamin." Yang bermaksud Nabi Hud menjawab, "Wahai kaumku, tidak ada padaku sebarang kebodohan tetapi aku adalah seorang rasul dari Tuhan sekalian alam muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala setelah Allah memaparkan reaksi yang negatif daripada kaum Nabi Hud alaihi salam itu kaum Ad terutamanya dalam daripada kalangan al-mala iaitu golongan bangsawan ataupun golongan pembesar daripada kaumnya maka Nabi Hud alaihi salam telah mempertahankan dirinya dan dan menjelaskan kepada kaumnya tentang tugas dan tanggungjawabnya sebagai rasul sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Baginda berkata yang Allah rakamkan dalam ayat ini qala ya qaumi laisa bi safaha. Berkata Hud wahai kaumku tidaklah ada padaku sebarang bentuk daripada bentuk-bentuk as-safaha, bentuk-bentuk kebodohan dan kejahilan seperti yang kamu dakwakan. Walakin ni rasulun min rabbil alamin Akan tetapi aku adalah utusan daripada Allah Rabbil alamin Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Kita dapat lihat dalam ayat ini bagaimana Nabi Hud AS telah menjawab Ataupun telah uh, menolak dakwaan palsu yang dilontarkan Yang dilemparkan oleh kaumnya Nabi Hud AS menafikan bahawa di sana ataupun menafikan bahawa pada dirinya ada sebarang as ataupun kebodohan dan kejahilan. Seperti mana dalam ayat sebelum ini, Nabi Nuh AS telah menafikan bahawa pada dirinya ada sebarang kebodohan, ada sebarang kesesatan ataupun ad-dalalah. Dan kemudian Nabi Hud AS telah menjelaskan kepada kaumnya selepas itu tentang tugasnya dan Apakah tanggungjawabnya dalam menyampaikan risalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan bagaimana Nabi Hud alaihis salam seperti benar Nabi Nuh alaihis salam berterus terang kepada kaum masing-masing bahawa dia ataupun baginda sebagai salah seorang dalam kalangan mereka ataupun saudara mereka tidaklah logik jika dia sengaja untuk mendustakan ataupun untuk berbohong kepada kaumnya sendiri Bermaksud apa yang aku serukan kepada kamu wahai kaumku sebelum ini. Dalam kata kata-kata dalam kata kata-kata sebelum ini merupakan tuntutan tugasku sebagai rasulun min rabbil alamin sebagai utusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ia bukanlah datang daripada diriku sendiri tetapi daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dijelaskan lagi dalam ayat yang ke 68 daripada surah Al-Araf ini yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ubalighukum risalatir rabbi wa ana lakum nasiihun amin. Yang bermaksud tugasku hanyalah menyampaikan kepadamu akan perintah-perintah yang diutuskan oleh Tuhanku dan aku adalah pemberi nasihat yang amanah bagi kamu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Nabi Hud alaihis salam tidak tidak akan selamanya selama berdusta atau tidak akan sekali-kali berdusta kepada kaumnya tetapi berterus terang kepada mereka bahawa baginda adalah nasihun amin baginda adalah seorang yang memberikan nasihat seorang pemberi nasihat yang menyampaikan nasihat yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan amin yang amanah yang menunaikan tanggungjawab sebagai seorang rasul sebagai seorang utusan Allah Subhanahu wa taala mengajak kaumnya kepada sesuatu yang memberikan kebaikan kepada mereka pada masa yang sama menjauhkan mereka daripada keburukan Syekh Muhammad Tontowi menukilkan kata-kata daripada Azam Az Akhshadi dalam Al-Kashaf yang menyatakan bahawa jawapan para anbiya alaihi wassalam seperti Nabi Nuh dan Nabi Hud yang kita lalui bersama ini terhadap golongan yang menisbahkan mereka dengan kesesatan dan kebodohan berpandukan jawapan mereka itu menunjukkan betapa santunnya mereka betapa tenangnya mereka dalam berhadapan dengan kaum masing-masing yang mereka faham bahawa kaum mereka ini adalah kaum yang sesat dan kaum yang jahil maka ia merupakan suatu adab yang baik dan akhlak yang mulia dan apabila Allah merakamkan di dalam Al-Quran, ia menjadi suatu pengajaran kepada hamba-hamba Allah. Bagaimana kaedahnya mereka dalam berhadapan dengan golongan as-sufaha, golongan yang jahil, yang tidak tahu apa-apa tentang hakikat yang sebenar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mari kita lihat reaksi kaum Ad terhadap Nabi Hud AS. Dalam ayat yang ke-69 daripada surah Al-A'raf, Allah berfirman, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم او عجبتم ان جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا اذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطه فاذكروا hi la'allakum tuflihun yang bermaksud adakah kamu merasa ragu-ragu dan hairan tentang datangnya kepadamu nasihat pengajaran daripada Tuhanmu melalui seorang lelaki dalam kalangan kamu untuk memberi peringatan kepada kamu dan kenanglah ketika Allah menjadikan kamu khalifah khalifah sesudah kaum nabi nuh dan Allah telah menambahkan kamu kelebihan dan kekuatan pada bentuk kejadian tubuh kamu. Maka kenanglah akan ni'mat-ni'mat Allah supaya kamu berjaya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Antara kesamaan yang kita dapat lihat di antara kaum Ad dan juga kaum Nabi Nuh AS sebelum ini ialah bagaimana mereka merasa pelik. Merasa pelik terhadap diutuskan ataupun terhadap perutusan Nabi Nuh dan Nabi Hud alaihi salam oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka sebagai utusan Allah. Maka untuk menghilangkan rasa pelik ini Allah berfirman dan Allah merakamkan kata-kata Nabi Hud alaihi salam kepada kaumnya yang berbunyi awa ajibtum an ja'akum dhikrum mir rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum yang bermaksud adakah kamu menolak Adakah kamu menolak dan merasa pelik bahawa datang kepadamu seorang lelaki yang membawa peringatan, yang membawa pesanan daripada Tuhanmu, yang mana lelaki itu adalah dalam kalangan kaummu sendiri, yang kamu kenal tentang peribadinya, keturunannya, kebenarannya, akhlaknya dan sebagainya. Maka, apa yang kamu pelikkan ataupun apa yang kamu merasa pelik itu sebenarnya bukanlah suatu yang layak untuk menyebabkan kamu merasa pelik bahkan ia merupakan hikmah yang menunjukkan rahmat Allah Subhanahu wa taala ke atas kamu dengan mengutuskan kepada hamba-hambanya utusannya dalam kalangan mereka yang membawa mereka yang membimbing mereka kepada jalan yang benar muslimin muslimat yang dirahmati Allah seterusnya nabi hud alaihi salam memberikan peringatan kepada kaumnya tentang realiti yang sedang mereka hadapi dan men, me, dan menggesa mereka supaya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan firman Allah yang merakamkan kata-kata Nabi Hud alaihisalam waquru id ja'alakum khulafa'a min ba'di qaum nuh ingatlah kamu wahai kaumku dengan penuh dengan penuh iktibar mengambil pengajaran daripada apa yang berlaku Iaitu hendaklah kamu ingatkan tentang kurniaan Allah ke atas kamu. Tentang ni'matnya ke atas kamu apabila Allah menjadikan kamu golongan yang menggantikan atau yang menjadi khalifah, pengganti-pengganti manusia di bumi setelah kaum Nuh AS yang telah ditenggelamkan Allah dalam peristiwa balak yaitu peristiwa banjir besar dan taufan itu disebabkan kekufuran mereka dan kedegilan mereka maka ia merupakan suatu kurniaan dan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang menghidupkan kamu setelah kemusnahan suatu kaum yaitu kaum nabi nuh alaihi salam dan kemudian Allah memper memperingatkan lagi mereka dengan nikmat yang kedua yaitu wazadakum fil khalqi bastah dan ingat jug, ingat jug, ingatkanlah ataupun beringatlah kamu tentang suatu lagi nikmat Allah ke atas kamu iaitu Allah Subhanahu wa taala menjadikan kamu atau memberikan suatu tambahan kepada kamu dalam kalangan makhluk-makhluknya iaitu bastah suatu suatu keluasan dalam fil mulki wal hadarah dalam kerajaan dan juga ketamadunan ataupun berdasarkan pandangan lain apabila Allah menambahkan bagi kamu keluasan dalam erti kata kekuatan fizikal kamu kegagahan tubuh badan kamu dan disebabkan kedua-dua nikmat tersebut nikmat menggantikan kaum nuh sebagai survival kehidupan manusia selepas itu dan nikmat kekuatan fizikal itu maka hendaklah kamu wahai kaum wahai kaum ad membalasnya dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala muslimin muslimat yang dirahmati Allah seterusnya Allah mengulangi lagi bagaimana Allah merakamkan kata-kata Nabi Hud alaihi salam iaitu Nabi Hud mengulangi lagi peringatannya kepada kaumnya tentang nikmat Allah dengan katanya "Fadkuru ala allahi la'allakum tuflihun maka hendaklah kamu semua mengingati akan nikmat-nikmat Allah dan bersyukurlah kepada Allah mudah-mudahan kamu berjaya iaitu berjaya dalam memperolehi apa yang disediakan Allah Subhanahu wa taala terhadap golongan yang bersyukur berupa dikekalkan nikmat itu kepada kamu bahkan ditambahkan lagi nikmat itu kepada kamu dan kamu tidak akan jadi seperti itu atau tidak akan beroleh kelebihan itu melainkan dengan kamu menyembah atau beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sehingga ke ayat ini kita telah dapat melihat bagaimana Nabi Hud alaihi salam telah menjawab dakwaan kaumnya dengan jawapan yang meyakinkan dengan jawapan yang bijaksana dan penuh hujah yang sewajarnya akan menyebabkan mereka lebih mudah untuk menyahut dakwaan baginda akan menerima dakwah yang baginda sampaikan akan tetapi disebabkan pemikiran mereka yang sentiasa negatif dan kerana mati mata hati mereka yang sentiasa buta mereka telah dipengaruhi oleh rasa bangga terhadap dosa yang mereka lakukan maka apakah agaknya reaksi seterusnya kaum 'ad kepada nabi hud alaihi salam insyaallah akan kita lihat dalam pertemuan akan datang qul qawli hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum alaikum warahmatullahi wabarakatuh